sementara tunggu sunset. Belah sini hijau kekuningan, belah sini kuning. Oh, kan gadis itu. Tadi kita daripada sana, sana cantik. Tengoklah gadis itu macam ada kabus. Jom. Kan kabus, dia habuk bila dia rup motor kereta lalu kan. Laju. Kam lari. Dah tak kurang panas dah. Nak jalan kat sana ke kat sana? Situ. Sini? Ya. Tengok kalau situ, padi lagi tinggi daripada adik. Adik kecil. Yang ni? Kat situ kita boleh turun ke? Nah, kita tengok adik jadi kecil. Ya. Apa tu yang benda tu? Tengok kakak. Betul ke? Nantilah tunggu kakak. Takutnya. Nanti licin. Tunggu, licin nanti. Janganlah kakak. Oh, adik jatuh. Adik yang okey. Pelan-pelan. Besarlah. Rasa pak ini besar bapak. Ya, tengok adik sama tinggi dengan pokok padi. Tengok kak. Apa ni? Ulat. Ulat gonggok. Dia tak lagi gigit tu. Dia gonggok. Ayuh kita pergi kak. Kam. Ni padi. Boleh kita masuk ke? Hati-hati. Adik tunggulah kakak. Kakak kakak. Jalan sama-sama. Kat sini takut apa? Kita tanah ni nak piak. Ini kan sawah padi. Sawah padi. Cantik. Itu kan kita kenali. Citilah. Citi. Boleh kita masuk ke? Nak masuk mana? Tunggulah adik. Kakak tunggu. Nah, jalan, jalan sana. Why? Jalan, straight. Baru nampak. Stop. Ada kat mana ni? Ajaknya. Tengok adik dengan pokok padi sama tinggi. Dek. Ya. Kam. Princess. Kita nak pergi mana? Jalan lah. Kita nak pergi ke city ke? Papa kita nak pergi ke city ke? Ke city? City ke nama kita nari? Ya. Papa, papa terpijak. Ya ke? Terpijak apa? Tunggu tu. Papa terpijak lep tunggu. Ya. Oh, kakak tinggi kita. Cinta. Papa boleh kita nak pergi situ. Papa. Ya. Yeah. Okey, lari mai sini. Kam, lari mai sini. Cepat. Oi, mai sini kan bisa nak. Cepatlah. Pak ambil video ni. Jauh sangat tak nampak dah. Lari kam, mai sini. Siapa sampai dulu dia menang. Okay.
Nah, penat. Aduh. Baru makan dah, makan banyak. Jom. Jom. Di tu? Takkan nak tidur sini? Macam duduk dengan itik ayam. Katalah itik ayam ada lagi ke tak? Hey, hi. Ada orang jadi ayam pula. Oi, jangan tinggal bapak. Hati-hati kalau ada motor kereta. Tengok dulu. Kakak, adik. Jaga tu motor. Okeylah, bye-bye. Nak hambat dia pun penat.